Hello, assalamualaikum semua. Insyaallah ramai join. Hai Tuan Hafiz, Shadin, Syafiq. Hai Tira, Farah. Hai Nyama. Cakap hai. Hai Aunty. Okay, assalamualaikum semua. Salam Jumaat. Salam daripada Bangkok, Thailand. Fas baru saja tiba daripada Malaysia, of course. Hari ni Fas bawa Fatimah sekecil ni. Dah lama tak jalan-jalan. Dia nak holiday. Kan Nyama kan? Dan sambil itu, kita bersiaran hari ni untuk live. Untuk launching koleksi terbaru Tunur Fazura. Yang Fas nanti-nantikan dah beberapa bulan ni sangat-sangat excited untuk tunjuk anda semua sebab personally memang Fas suka sangat collection ni. Every collection Fas suka tapi I think this one, I think for this year memang permulaan yang sangat-sangat exciting. Okay, so yes, siapa yang dah tengok kita punya campaign video, hari tu kita shoot kat Langkawi, best sangat. Siapa dah tengok? Adakah dah tengok? Waalaikumsalam, hai. Salam jumpa semua. Hai. Okay, yang nak minta sebut nama nanti Kak Fah sebut nama tau. Hai Ju, apa khabar Ju? Dah tengok. Thank you Zita, dah love sangat. Hai Nabil, hai Cathy. Dah tengok, okay. Hai Atika. Sihat ke Kak Fah? Alhamdulillah Fah sihat. Hai Kak Dukati. Okay. Hai Kak Aisyah semua, hello. Okay, Nyama cakap hai. Hai, okay. Alright, okay, so kita mulakan. Tak apa-apa masa nanti, bosan pula you all tengok Fas membebel eh. Okay, hari ni kita akan melancarkan koleksi terbaru Tunur Fazura yang namanya ialah Persona Floria. Persona Floria, bunga-bungaan yang kita akan pakai waktu Ramadan nanti. Manis, ada warna-warna bold, ada warna-warna pastel. Seperti biasa Tunur Fazura keluarkan koleksi yang boleh dipakai dan menepati cita rasa semua orang. Ada yang suka warna-warna bold, ada yang suka warna-warna pastel. So, insyaAllah mudah-mudahan Fas berharap anda semua suka dengan koleksi ini. Dan koleksi ini ialah apa tu, kita punya pink label. Harganya RM47. Seperti biasa kita ada apa tu jahitan tepi baby seam. Angah tengah pegang, takut pasal terlupa nak cakap. But anyway, tentang tudung tak perlu nak cakap lagi. Alhamdulillah, syukur Allah kurniakan apa tu koleksi Tunur Fazura ni. Semuanya sangat-sangat selesa dipakai. Ironless, ramai yang kata ironless tapi pada Fas almost ironless. Fas kan OCD sikit kan. Ada kebanyakan ramai di antara apa tu peminat-peminat Tunur Fazura, mereka selalunya tak payah iron pun. Tak payah, dia orang kata dia orang buka plastik terus pakai. So alhamdulillah, satu lagi terletak dan ringan, tak pekak. So best. Okay, bidang 47. Alright, so kita akan mulakan. Hai, hai semua, cakap hai Nyama. Kan tiap kali Fas lah semua tanya Fatimah kan. Hari ni Fatimah ada. Hai Aunty Ani. Hai. Ya, okay, okay. So Nyama nak help Mami. Okay, so kita akan mulakan dengan tudung yang pertama. Hai Wan. Kita akan mulakan dengan tudung yang pertama. Waalaikumsalam Farida. Cakap waalaikumsalam Aunty. Okay, alright, okay. So kita akan mulakan dengan tudung yang pertama. Okay, yang ini warna ungu. Nyama, your favourite colour, right? Your favourite colour is purple, right? Ya, yeah, okay. So ni yang pertama namanya Lavenderia Gaia. Nama Lavenderia Gaia. Okay, agak terang eh lighting ni. Nampak tak dengan tudung? Nampak ke? Dalam tu nampak macam terang sikit ke, nak tutup sikit ke ni? Yang dalam, yang luar ni. Sikit lagi. Okay, I think better kan this one? Boleh nampak? Nampak tak warna tudung? Okay. Kan, better kan? Alright, so ini dia Lavenderia Gaia. Belit-belit orang kata lidah. Tapi semua kebanyakan suka. Nampak kata terima kasih, terima kasih. Semua kata nampak. Okay. So ini dia Lavenderia Gaia. Warnanya adalah grey dan juga border dark grey. Okay, Fas tunjuk eh. Design dia macam ni. Cantik bunga-bunga. Ni semua bunga-bunga favorite Fas. Dan kebanyakan ramai orang. Cantiknya. Alhamdulillah. Okay, so cantik. Ramai suka kan? Okay, so kita akan pakai. Okay, sama eh. Hari ni Tira tak ada. Tak boleh tunjuk singit tu. Dengan sepatah sekilat tau, cok dengan Angah Ayah ni. Okay, tak payah lipat lah eh. Nanti lama. Kita macam tu je. Okay. Okay, Nyama nak cakap hai? Hai. Hai. Oh, ada Uncle Ricky masuk. Fas, nanti buat style tudung Brunei. Nak buat style macam hari tu lah tu. Boleh saya cuba. Corak-corak bunga ni memang cantik. Puas hati beli. Alhamdulillah. Terima kasih, Atuk Ricky. Okay, so ni dia korang. Lavenderia Raya. Boleh lipat sikit kat bawah ni, kan? Okay, so ini dia. Macam tu tak? Kat depan dia macam ni. Okay. Then, kalau you all pakai kat depan macam ni, dia akan jadi macam ni lah. Kan? You like it? It's your favourite colour, right? Okay.
Jangan malu-malu pula. Tadi dah ready. Okey, belakang. Macam ni. Saya ada mak saya kat sini tau. Dia tengah tengok live. Ha. Okey. Ini dia Lavenderia Raya. Salam Fas. Cantiknya. Ha. Astro Gempak. Hello. Ya, cantik tudung kan? Alhamdulillah. Okey. So, ni dia guys. Masya Allah. Subhanallah. Ini memang Fas suka sangat. Ha. Collection ni. Suka sangat. Bila discuss dengan team. Bila dia orang come up with this idea. Nak bunga-bunga sudut ni. Kita panggil bunga sudut. Kat atas ni pun memang Fas minta. Sampai atas ni supaya apa tu bila kita pakai tu nampaklah kat atas tak kosong kan. So ini dia Lavenderia gaya kita ada kat dalam tu juga. Kita ada apa tu corak-corak di dalam juga tok tu. Fas close up kat sini. Ha. Okey, semua tanya harga. Semua tanya harga. Harganya hanyalah RM47 sahaja. Okey, kenapa RM47? Eh, RM47 betul. RM47. Okey, sebab ini adalah pink label kita. Pink label. Betul kan? Betul. Pink label. Betul-betul, pilih label. Betul kan? Pilih label. Okay. Alright, so, yes. Oh, semua tanya Fatah. Fatah okay, Alhamdulillah. Don't worry. Kenapa suara macam lain? Suara macam lain ke? Tiap-tiap kali Fast Live kata suara macam lain. Ada suara macam lain ke? Tak ada kan? Tak ada kan? Cotton, yes. Okay. So, kita nak cerita. Premium, dia punya, kita punya material is premium Japanese cotton voil. Tengok ni. Begitu premium. Senang dia betul tak tu? Awning. On point je. Cantik. Instant glamour. Kan? Okay. Don't worry. Suara garau. Suara jadi besar. Suara kejap okay, kejap tak okay. Putihnya gigi. Eh, banyaknya komen. Lagi apa? Suara tak fast. Sebenarnya semua orang tengah apa tu sakit tekak sekarang. Kan? Semua tengah sakit tekak. Mak saya tengah tengok live. Mama boleh pelayan sikit. Volume. Okay, tapi saya perempuan, saya bukan lelaki. Suara garau ke, suara lembut ke, saya wanita sejati, saya bukan lelaki. Ya, yeah? Okay, suara okay je, thank you Ju. Okay, tak habis-habis yang ni eh. Tak apalah, kita nak lipat sikit, nak tunjuk lagi design ni. Kita live lama-lama hari ni. Alright. Purple label ke pink label? This one is pink label. Purple label hanya kita buat kolaborasi dengan TV3 hari tu, Akasia yang semua orang suka sangat collection tu. Yeah, so it apa tu? 47. Betul ke 47? Rasa 37? 47 eh kat situ eh? Okay. Alright, never mind. Kita akan clarify balik nanti. Nak tengok muka Fatimah. Hai. Assalamualaikum, Mbak. Di Indonesia ada buka cabang. Doakan dia, mudah-mudahan amin. Okay, ini dia guys, Lavenderia Gaya. Okay, pas pusing sekali lagi. Okay, ada kena ambil pula kat sini, buat pusing ni. So pusing, okay. Itu dia, betul kata Nur Asma, 47. Okay, ini pula, white label, 37, pink label. Okay, ya, betul, yes, okay. Alright, so kita teruskan dengan design yang seterusnya. Kan. Tak apa-apa, Annie, I tahu niat you baik nak tolong. Sesuai baju warna apa ya? Okay, baju putih boleh. Selalu kalau Fas nak match dengan baju, Fas akan tengok warna bunga. Ni kalau soft pink boleh, soft yellow boleh, soft grey boleh kata cot kan. Kalau dirupiahkan kak, oh gimana ya? Kalau dirupiahkan, kurang berapa ya? Dalam 100 ribu lebih lah. 100 ribu lebih je. Apalah sangat kan? Harga-harga kan sangat. Rupiah. Okay, alright, next. Yelah. Ni favorite color Fas. Warna pink. Nyama, who's favorite color is this? Mami. Why are you there? Come. Tadi Nyama nak cakap hi kat auntie-auntie semua. Nyama, duduklah. Penat nanti, auntie kata. Nyama penat ke? Abang Fatah dah makan ke? Dah mulalah tu nak tanya pasal suami. Mulalah tu. Hi, Dek Yan. Happy birthday, Dek Yan. Everyone say happy birthday, Dek Yan. Happy birthday, Dek Yan. Jangan gegar, Chot. Jangan gegar, Chot. Okay. Okay. Fas, saya kat area Pantai Setiu baru lepas lalu kawasan kejadian. Tak apa. Don't worry, doakan. Semoga semuanya dipermudahkan untuk suami saya. Don't worry, dia okey, okay? Terima kasih kepada semua yang prihatin. Ya, saya sebagai seorang isteri sangat sangat risau. Tapi Alhamdulillah, Allah lindung suami saya. Dia okey, don't worry, semua okey. Alright, so, yes. Okay, so ini Kuntuman Karya. Tengok tak kan? Okay, ni warna pink guys. Warna pink. Alright, so Fatimah, sayang baby. Nanti gegar eh, nanti pening nanti. Okay, so ni dia warna pink eh. Kuntuman Karya. Dia punya colour adalah light pink dan juga dia dan juga border pink. Okay, so macam ni. Macam ni. Okay, so sweet kat belakang pun memang Fas letak juga kan. Atas ni. Okay.
Ini dia. Alright, so seperti biasa lah, anda boleh selaraskan macam mana. Nak tutup dada, boleh pin kat sini. Lepas tu pin kat sini pula kan. Tutupi dada begitu ha, kejadiannya ha, cantik, manis-manis. Okay, kat belakang. Nampak eh? Alright, so ini dia guys. Lepas akan ikat sikit kat depan. Sweetnya, sweetnya, lawa. Okay, alhamdulillah, cantik betul warna pinknya. Betul tu, cantik sangat. Sangat, dekat dekat Bangkok ni saya akan pakai apa ni, collection ni je. Semoga cepat. Ya, yeah, mudah-mudahan doakan Fatah, mudah-mudahan dia okay, dia okay. Don't worry. Terima kasih semua yang prihatin. Okay, kita jawab sikit soalan. Dah lagging sikit. Eh, aduh kok, mami buat work. You want to see? You want to stand here? You want to stand here? Come. Wait. Okay, come. Careful, ya? Yeah? Okay, Nyama stand here. Okay, Nyama nak join. Okay, be careful. Okay. Semua saya nak 10. Dah lama tunggu. Betul. Masa Annie tengok pun, dia kata dah nak beli semua. Okay. Raya ada size kids tak? Untuk tudung tak ada. Untuk baju ada. Careful, baby, okay? Okay, alright. Behave-nya Nyama, alhamdulillah, masya-Allah tabarakallah. Okay guys, so ini dia Kuntuman Karya. Kuntuman Karya wajib grab. Ya Allah cantiknya, cantiknya. Okay, so kita nak beritahu di mana nak dapatkan. Okay, kat mana nak dapatkan tudung kita. Okay, anda boleh terus, siapa dah download apa tu, apps Fazura, tolong download. Kalau yang memakai iPhone, boleh terus download daripada Apple Store. Yang menggunakan Android, boleh dapatkan daripada Google Play Store. Dan juga boleh dapatkan daripada apa tu, website kami, www.fazura.com. Dan juga boleh dapatkan daripada besties-besties kita, our beloved besties yang berdaftar. Kalau tak sure nak dapatkan daripada besties yang betul, sila rajin layari www.fazurabesties.com. Okay. Dan kemudian kita ada dekat kita punya stores. Kita ada di Sunway Putra Mall, kita ada di The Curve Shopping Mall, kita ada di Amal Central Kedah, East Coast Mall Kuantan, orang faham. Dan juga ada mini stores kita di Sogo KL, Sogo ICT Shah Alam, micro store kami di Surah KLCC yang cute tu, pushcart cute tu, Jumta pula, Komta JBCC Johor Bahru. Okay, untuk info lanjut boleh terus ke Instagram My Tudung Fazura. Okay, oh dia pun nak juga. Okay, Nyama nak cakap apa? Assalamualaikum, cakap. Cakaplah. Malu pula tadi. I'm ready. Okay, come sit down, sit down. Boleh beli kat apps, yes. Boleh beli kat apps Fazura. Senang je. Bila download apps tu, you all boleh tengok apa tu yang available, apa yang tak available. Produk-produk Fazura semua dekat situ. Faz memang sangat-sangat happy dengan apps tu sebab kita hasilkan untuk Faz dan juga untuk semua orang. Senang nak membeli, nak mencari, kan? Auntie Dede cakap hi. Hi. Okay. Alright, besok nak pergi KL, nak borong lah. Okay, silakan Hasna, silakan. Apa nama apps? Nama appsnya Fazura, okay? Saya ngefans kakak dan Kak Fatah Amin. Gimana kabarnya, Kak? Kabarnya bagus, alhamdulillah, terima kasih. Nanti aku sampaikan buat Abang Fatah, ya. Okay, Kak Putih ada ke? Ada, tadi dah sebut dah Kak Putih ada. Nanti Kak Pas post dekat IG, eh. Nanti tengok balik semula, tak live, eh. Alright, yes, all eyes on Rafah, betul tu, yes. Please play for Rafah, okay, alright. So kita teruskan dengan design yang oh pusing. Ada penerbit semua pusing. Fatimah, mami tolak kursi ni kat sini eh. Okay. Alright. Okay, so kita pusing. Sekali. Okay. Alright, so next. This one, okay. Can you give mami? Okay. You want to give mami? Oh, I love this one, Nyama. I love this one because it's white color, right? Yeah. And then ada apa color lagi? Purple. Mhm. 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 Right. Okay, lambat. Okay. Alright, so seterusnya warna white dan juga bordernya lilac. Ni sesuai untuk dipakai dengan baju kurung, pakai dengan blouse putih pun cantik. Kalau ni pas pakai blouse putih terus naik kan warna dia. Ni cotton ke? Betul. Ini adalah premium cotton voil. So ini dia design dia. Okay, design dia begini. Okay, bidang 46. Size 47 rasanya. Apa nama 47 label? Tak apa, nanti kita akan apa tu? Kita akan Nyama nak cakap apa? Oh, dia nak tunjuk. Azalia Raya. Okay, namanya Azalia Raya. Okay, love. Cantiknya. Okay, alhamdulillah Allah tunjuk. Okay, alright. So, kita dah pakai. Sekali-sekali.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yes, Bina 47. Thank you. Yang betulkan Ija. Thank you, Ija. Rasa. Okay dah. Oh, nak tunjuk. Okay, okay. Design paling cantik Fazura keluarkan rasanya. Masya Allah. Thank you, Myra. Oh, okay. Okay, you want to show? Dia nak tunjuk, dia nak tunjuk. Lama sikit live ni ya, sebab saya ada pembantu saya di sini. Okay, Ishaud, you want to show? Come, pegang, pegang. Okay, this one. Azalia Raya. Right? Okay. Thank you, Nyama. Thank you so much. Okay, ni warna putih, guys. Boleh pakai waktu nikah, boleh pakai waktu raya, boleh pakai anytime juga. Okay? So, ini dia design dia. Okay, belakang. Tak suka pusing. Careful, baby. Okay, belakang macam ni. Okay, so betul kau ni sikit. Sebab ni bawa air tadi fresh. Okay, so ini dia. Okay, misalnya, okay. Pasangkan ikat kat depan. Okay, cantiknya kata Nur Asma. Okay, putih dia off-white ke, Kak? Lebih kurang kan? Lebih kurang off-white, yes. Yes, lawa. Pengen ketemu Kak sekeluarga mudah-mudahan nanti. Cantik, ramai yang suka ni eh. Kadang agak dah, memang ramai yang akan suka putih. Fatimah, careful ya. Jangan langgar, jangan langgar tu. Careful ya. Okay. Okay, bidang berapa? Bidang 47. Okay guys, macam ni. Tak sabar nak keluar pakai tudung ni? Apa macam ni? Cantik tak? Guys, tudungnya. Cotton ke satin? Cotton, premium. Premium Japanese cotton foil. Yes, okay. Okay, seterusnya. Seterusnya. Nyama, you want to give mommy? Yes. Oh my gosh. Okay. What color is that, Nyama? Pink. What? Okay, yang ni jangan menjerit eh. Jangan menjerit, jangan menjerit. Sebab pas tahu ramai yang suka warna hitam. Tapi yang ni, subhanallah, subhanallah. Cantiknya. Okay. Kurus lah Fas. Kurus eh. Nanti Fas akan share hal, apa tu, rahsianya. Okay, Nyama nak tunjuk. You want to show? Sekejap, baby. Sekejap, baby. Okay, hold like this. Hold like this. Okay. Namanya apa tu? Cahaya Floria. Cahaya Floria. Thank you, Nyama. Color dia apa? Black and border black. Yeah. Black and border black. Yes, that's right. Tahu dah kan siapa akan menggantikan syarikat Fazura nanti eh? Okay, so ni dia guys. Warna hitam. Ya Allah, cantiknya. Okay. Yes. Ni dia. So, kita buat sabunai tadi eh? Kena buat sabunai eh? Gunai tutup je ni. Kau tahu ramai suka Fas pakai macam ni kan? Okay lah, kita buat lah. InsyaAllah 11 malam nanti kita habis live ni. Wow, cantiknya. Oh, panjang semua. Cantiknya. Anak Fazura cute lah. MasyaAllah, tabarakallah. Terima kasih. Nak kita lock ni. Alhamdulillah. Wow. So cantik, so cantik. Oh, semua suka ya. Alhamdulillah. Okay, so ini dia. Apa tadi nama je? Cahaya Floria. Apa benda ni? Okay. Ini begini. Belakang dia ada juga. Belakang dia macam ni. Oh, thank you, baby. Tunggu kemas mami ni duduk. Okay. Ni dia. Alright, so pasangkan dekat kat bawah ni. Material apa? Premium cotton ball. Lawan hitam, saya suka hitam. Ya, betul. Fazura dah makan belum? Ni kalau habis ni memang emang dah habis dah. Untuk Annie habis dah. Untuk Annie dah habis dah. Laki aku tak masuk pula live ni, nak invite jap. Tak apa sis. Apa tu, saya akan post dekat IG. Nanti suruh suami tengok, okay? So suami belanja semua sekali 10-10. Alright. Comel. Okay, wow yang ni. Wow, cantik kan? Tengok ni. Pas tunjuk lama sikit lah. Supaya anda semua terpikat dengan tudung ni. Nampak apa tudung mami tu? Oh, dia tolong lipat. Oh la sayang. Thank you, Fatimah. Thank you so much. Okay. Lipat ke terus tengok kapan tahu? Okay, never mind. So, ini dia Cahaya Floria. Okay, harga RM47. Premium cotton foil. Senang dibentuk. Sangat ringan. Sangat, selesa dipakai. Tak pekak. Semua sekali lah. Everything. I love tudung Fazura. Okay. Busynya Nyama, betul. Busy juga orang kat bawah ni. Kertas dia berbunyi-bunyi. Alright, so next. Alright, next. You want to give me? Thank you, baby. Okay, ini warna soft pink juga tapi border lain. Okay. Yang ini
Kita namakan sempena anak saudara Faz, anak buah Faz. My first baby, Adelia. Namanya Rose Adelia. Untuk Nur Asmah tak ada eh. Untuk maknya dah habis soal eh. Tak boleh beli. So kita buat stabilo tadi eh. Ha, okay, tutup macam ni. Then you all just lipat kat tepi ni terus. Okay. Jarang tak? Tak jarang. Terbalik. Haanya terbalik. Nyaman ni kena potong gaji lah. Terbalik kan tu mami. Terima kasih semua. Terima kasih semua kata terbalik. Terbalik. Tak apa, tak apa nyaman. Okey, nyaman lagi sekali. Thank you. Okey, okey, okey. Mami naikkan balik gaji nyaman. Okey, okey, okey. So ini dia Rose Adelia. Rose Adelia. Kejap lagi kita minta anak saudara saya pakai tudung ni eh. Pergi keluar makan. Yes, itu dia. Alright. Rose Adelia. Kakak pakai setabunai tadi tu. Okay, cara-caranya. Ramai tanya Faz, tutorial macam nak buat. You all tak payah pakai banyak pin pun. Okay, macam tu. Lepas tu terus tarik kat tepi ni. Selalunya macam kawan-kawan Faz, sekejap-kejap stylist Faz, macam Hana dengan Syirah, dia akan pin kat tepi ni. Tapi Faz, kalau nak cepat macam ni, just terus, apa tu, terus ikat kat tepi, lipat kat tepi je. Kalau Faz pakai internet Apple, okay, ramai tanya pasal internet. Coming soon, coming soon, coming soon. Sebab memang dah ada hantar a few, tapi Kak Faz tak puas hati lagi dengan material yang dihantar. So kita tengah nak perfectkan kita punya inner neck kita. Okay, insyaAllah mudah-mudahan pasti brand Fazura akan beri yang terbaik. Okay, alright. Do you like this one? Ya, yeah, okay. So kita tunjuk bunga dia. Okay, yang tadi pink. Sengit lagi lah ni. Boleh tengok. Ampunkanlah saya ya hari ni ya. Ramai betul sister-sister ni semua kelam kabut ni kat sini ni. Semua tak makan lagi eh. Oh, nyaman. Okay, nyaman pegang. Okay. Premium kata. Aku pun lagi satu nak tengok. I have to show daddy nyaman. You are so baik. Okay. Tunjuk-tunjuk tadi. Tunjuk nanti. Okay. So, ini dia namanya. Apa tadi? Rose Adelia. Yes, betul. Okay, eh? Dah tunjuk bunga eh. Dah tunjuk bunga. Dah beli inspirasi dan toleransi. Thank you so much. Ya. Yeah. Cantik je. Alhamdulillah. Design rama-rama dan pokok tak try buat ke? Design rama-rama dan pokok. Yes, rama-rama. Pokok eh? Pokok? Belum buat lagi design pokok. Nak pokok apa? Okay. Okay, kita pusing belakang. Belakang macam ni. Okay. Okay, Mama. Belakang Mami okay tak? Okay, okay. Alright. So, kita kejap eh. Hal pula ni. Okay. Alright. Cantik, semua cantik. Yes, love kan? Ha. Kat Bangkok ni, pas akan pakai semua design ni saja. Sebab inspirasi tu kan lah. Kita masa, Angah ke? Chot. Kita pack inspirasi tu semalam. Rasa ni semua pasal pakai kan? Ya. Yeah. Okay. Alright. So, ini dia Rose Adelia. Okay, kita jawab dulu. Kita jawab dulu soalan-soalan apa. Kain material, Japanese premium cotton wool. Bidang 47. Harga RM47 juga. Pastikan jangan bawa cash tau kalau pergi butik. Ha. Apa tu? Latest collection ni semua lawa-lawa. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih semua. Happy bila dengar anda semua suka. Cantik boleh bagi kat Mak Khairul. Bila keluar kat Faz? Hari ni kita launch. Hari ni kita launch. Boleh dapatkan terus. Okay? Ya, macam tu gaya ikatnya. Ha kan? Ramai tanya macam macam mana nak ikat. Okay, Kak Faz akan... Kak Faz. Faz akan ulang balik semula. Okay, so ni. Okay, ambil macam ni. Alah-alah busynya anak saya tu. Ambil tepi ni. Okay. Lepas tu, you pergi. Yang kanan ni pergi ke belakang. Lepas tu, macam tu. Yang depan ni, lipat elok-elok. Lepas tu, masuk je kat belakang tu. Okay. Dan, tarik ke depan macam tu. Okay. Yes. Rose Adelia. Busynya anak saya, subhanallah. Sorry eh. Baju raya ada. Hari tu Kak Faz dah buat fashion show. Kita akan launch bulan Mac ni, insyaAllah, mudah-mudahan. Okay. Okay. Tak boleh nak scroll ke atas. Okay. Ini dia. Okay. Macam tu ke bawah pula. Alright. Sorry korang. Alright. Ini dia. Alright. Lama betul eh Rose Adelia ni. Ini dia dah 20 kali dah. Hotel mana ni Kak Faz? So nice. Okay, pusing-pusing dengan abang. Berdebit ni. Okay, next. Okay, jangan terbalik aja mah. Tadi tertukar nama. Tertukar nama. Okay, anda semua kena potong gaji sekejap lagi. Okay. Tadi nombor 3 tu Azalea Raya. So, tadi tertukar dengan yang nombor 6 ni adalah Persona Floria. Yang mana tadi? Yang
Yang ni Rosalia kan? Yang nombor 3 tadi. Tak apa, tak apa. Nanti you all refer je kat Fas punya live eh. Ni semua kena potong gaji sekejap lagi. Semua kena potong gaji. Fatima seorang je tak kena potong gaji dah. Dah tolong apa susun-susun. Tengok tu. Okay. Gila nak keluarkan shawl. Singapore pakai bawal. Singapore tak pakai bawal. Eh, shawl dah ada dah. Allah sayang. Are you okay? Are you okay? Sorry. Shawl dah ada tapi kita akan restock lagi dan ada pelbagai lagi akan keluar tak ada lagi. Okay, nanti kan. Kena pergi ke bawah ni. Alright, okay. So next, ini? Ini Azalia Raya. Azalia Raya, yeah. Okay, nanti potong gaji eh. Tapi ni pakai kan? Dia pakai belum? Belum. Okay, ini pink, white dan juga bordernya lilac. Siapa suka warna putih, ini sekali lagi ada satu lagi warna putih. Betul ya, boleh pakai ni? Belum. Okay, so ni dia guys. Subhanallah, cantiknya bunga dia. Ni semua bunga-bunga favorite Fas. Tim Fas tu. Okay, langgar pula. Sibuk betul. Oh, okay lah. Sibuk dengan dokumen dia. Okay. Thank you. Team Fas memang buat bunga-bunga yang memang yang Fas suka. Kalau busy bunyi kertas kat belakang tu, maafkanlah ya saya punya secretary ni. Sibuk betul menyusun. Dia pun OCD macam mak dia. Okay. Oh, apa? Apa nama? Oh, shoo dia kata. Okay, alright. Staff intern ke hari ni? Mana beg kuning? Beg kuning tak ada dek kat Instagram. Terima kasih. Ya, cantik sangat. Alhamdulillah. Okay, cantik gila yang ni. Ya. Terima kasih. Ke bawah lagi. Makin ke bawah. Okay, guys. Ini dia. Ya, baby. Aku apa nak habis live mami ni? Okay, belakang macam ni. Okay. Haa, manis. Ni nanti. Okay. Nanti nak pergi apa tu bulan puasa tak bulan puasa lah sekarang pun dah boleh pakai dah. Letak sini. Letaklah. Okey. Ni kalau ikut kat bawah macam ni cantik kan nampak bunga tu. Masya-Allah cantiknya bunga dia. Bila keluarnya cantik. Sekarang dah keluar dah. Terus boleh grab ke? Okay? Kain tak jarang. Betul tu Mama Liza. Singapore boleh beli di mana? Kita ada stokis di Singapore juga. Nanti boleh tengok terus dekat baby. Baby jangan lama mami punya tu, nanti aunty semua pening. Thank you sayang. Okay. Warna Utajah tu apa? Ustazah. Ustazah. Okay, faham. Kamu tak faham sangat bahasa-bahasa short form ni. Kan? Apa tu? Okay, so ini dia. Nama short form samaran-samaran ni. Design sangat mewah. Terima kasih. Design mewah tapi harga tetap milik semua. Love semua design. Okay, malam ni pergi The Curve. Teruslah beli. Yang lain-lain. Yes, dapatkan terus. Okay, sebab memang yang ni kami jangkakan cepat sold out. Tengok tu. Macam tu pakai. Ya Allah, cantiknya. Dah pusing lah tadi. Penerbit dah. Pusing. Penat lah nak pusing. Director kata belum. Director kata belum. Pusing lagi sekali. Director, ada producer. Yes. Ada, ya Allah. Hai. Ya Allah, susun. Okay. Cantiknya nak. Cantik warna ni soft je. Pusing lagi kak. Okay, pusing lagi. Baik. Okay. Cantiknya nak. Okay. Alhamdulillah. Cantik Allah cantiknya. Ya. Yeah. Saja je. Lama-lama tak nak buka. Bagi all komen. Berapa RM? 47 sahaja. Okay. Careful baby. Jangan banyak. Nyama buat apa tu? Aunty tanya. Nyama buat tudung. Okay. Alright. Okay. Seterusnya. Sebentar. Warna biru. Warna favorite. Nyama warna biru. Siapa punya favorite color? Dad. Daddy. Dad pula. Dad pula hari ni. Okay. Yang ini. Begini bunganya. Soft blue. Dia punya beige. Wadahnya pun light blue juga. Hai Kak Arnie. Tak tahu makin lama ke bawah. Berat ke telefon tu? Alahai, menyusun anak saya. Yang ni cotton ke? Betul, premium cotton boil. Okay. Cantiknya material cotton. Betul tu, material cotton. Premium cotton boil, okay? Mana nak beli lagi sekali, Ngah? Jom kita repeat. Okay, bolehlah kita beli. Dah nampak nak yang mana ni, pening kepala.
Beli semua. Okay. Tak ni. Tak ni wanna be sweet sangat. Okay. Boleh dapatkan dekat apps Fazura. Siapa yang belum download? Download. Belum agak apa. Okay. Siapa yang belum download apps Fazura, tolong download sekarang. Sebab senang nak beli kat sana. Nak refer apa-apa tudung yang ada, apa-apa produk yang ada, apa yang sold out, apa yang tidak. Boleh terus download. Siapa yang menggunakan apa tu iPhone boleh dapatkan di Apple Store, dan juga siapa yang menggunakan Android boleh dapatkan daripada Google Play Store. Betul. Sebab cak pakai Android yang bunyi bising tu kan, ada satu apa tu konten yang dalam LRT tu yang bunyi iPhone dia tet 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 tet, lepas tu Android tu bunyi kuat tu kan. Tapi tak apa, tak apa, sama je, kita semua sama je. Okay, so ni warna biru. Mengancam tak? Mengancam tak? Salam sis, lawa kalau ni. Hi Ang, thank you so much. Dia punya, kita sebut tu lagi Ang tadi. Mana? Kan. Di mana? Ah, okey, dah dapatkan dekat, boleh dapatkan dekat apps, boleh dapatkan juga dekat semua butik Fazura, iaitu di Sawi Putra Mall, The Curve Shopping Mall, Ipoh Parade, Aman Central, East Coast Mall, mini stores kami di Sogo KL, Sogo ICT Shah Alam, micro store kami di Surah KLCC, Komta JBCC Johor Bahru. Okey, dan juga dapatkan daripada bestie-bestie tersayang kita. Sayang. Okey, namanya apa ni? Okey, you want to show? Fatimah. I need to know the nama. Jambangan klasik. Jambangan klasik. Jambangan klasik. Okey, ya Allah. Ya Allah, sister dia sibuknya. Allah, okey. Ni jambangan klasik, okey? Singit sikit tapi tak apa. Alright. So ni pas tunjuklah selain apa tu? Kalau nak ikat kat bawah tu, kalau macam ni, dia kejadian dia begini. You all tarik je kat situ. Dan dia pin je kat sini. Okay. Belakang dah belum eh? Pusing eh? Belakang begini. Okay. Alright. Kak Fas, habis live je nanti kita pilih kat apps Fazura. Ya, yeah, betul. Thank you so much. Senang pakai apps tu. Nanti boleh refer terus tudung apa nak, apa yang available, apa yang tak. Kan? Daddy dah sembah nak ikut Mami pergi Sogo. Thank you, Mami and Daddy. Daddy tu Abang Anu Kamaluddin yang Fas kasihi. Kak Arni adalah isterinya, kakak yang Fas kasihi. Emily adalah anaknya yang Fas kasihi. Mereka ni tim-tim keluarga baru Fas lah. Sebab hari tu kita orang shoot drama baru Fas, iaitu lelaki itu yang akan ditayangkan dekat TV3 tak lama lagi. InsyaAllah mudah-mudahan rasanya Sulat Samarinda yang akan bermula pada bulan hadapan. So kita orang memang dah jadi satu family dah. Sebab Fas sangat happy kerja dengan mereka. Mereka orang yang baik-baik dan selalu support Fas. Okay, so ini tadi apa tu? Jambangan? Jambangan klasik. Jambangan klasik warna biru. Okay, warna biru. Alright, tak payah pusing dah kan. Okay, alright, so next Ramah suka cantiknya. Fatimah Aisyah kejap, belum lagi sayang. Okay, jangan cari kat apps lagi, sebab ada yang cari kat apps belum lagi, sebab selepas live ni baru kita akan upload. Okay, alright, okay, next kat TikTok ada tak? Tak ada rasanya. Okay. Okay, next. Subhanallah. Okay. Thank you, baby. Thank you. Okay. Sengit ke? Okay, dah sengit dah. Okay, betul kan? Alright. Nyama huru-hara mami. Tapi bila pas live, you all tanya dekat. Ni lah saya persembahkan, ya. Anak saya tak tahu. Tengah kemas apa ke? Dia memang jenis OCD juga. Okay, so next. Kakak, bisa ngomong Indonesia? Bisa. Kamu mau ngomong apa? Soalnya aku sekarang sedang live dari Malaysia. Jadi kalau ngomong Indonesia itu kan, apa ya, mungkin nggak sesuai ya gitu. Jadi kalau di Indonesia, ya harus ngomong Indonesia. Kenapa? Ramai tanya bila fasa Indonesia, kenapa tak cakap Melayu? Kenapa tak cakap Melayu? Kenapa nak cakap Indo? The thing is, bila kita kat Indonesia, kebanyakan kawan-kawan kita tak faham bila kita cakap bahasa Melayu. Kan? So, kita try to adapt. Kan. Macam kat London kita try adapt bahasa, you know, like English, like British. Kita try to adapt. So begitulah ceritanya. Okay, so next. Okay, Petal Fiesta. Oh, I love this color. Color ni pun sangat-sangat suka. Okay, warna dia, base dia adalah mint green. Terus ada bunga-bunga apa-apa, ada yellow. Belum baby. Okay, can you stand here sayang? Okay, nyaman pegang kat sini boleh? Thank you baby. Okay, nyaman duduk-duduk ya. Yang duduk dulu ya. Okay. Alright. Okay, ini dia. Apa tadi? Petal Fiesta. Okay. Dah tunjuk ke bunga dah? Dah kan? Belum. Okay, ini dia bunga-bunganya. Yoga, belum lah.
Semoga dimurahkan rezeki dan dipanjangkan umurnya. Terima kasih, doakan saya sentiasa sihat ya. Mudah-mudahan. Amin. Okey. Apa lagi? Nama apa lagi nama? Oh, kejadiannya. Berapa harga? Harganya RM47 sahaja. Eh, sebab ini pink label. Kalau white label RM27. Kalau pink label sekarang RM47. Sebab kita dah memang improve kita punya material. Lagi best. Kalau anda pakai sebelum ni, dah best. Ni lagi best. Okay. Ah, ni kenapa ni? Ah, tiba-tiba ni kenapa ni? Fatimah, jangan bantu saya. Nanti auntie pening. Auntie tengok pening nanti. Ah, redor je lah ya. Anak saya langgar-langgar ni ya. Ina belum jual sayang. Nanti, soon. Nyaman pandai cari kerja. Memang dia suka mengemas. Okay, tak pula eh. Cantik, cantik, cantik. Okay, alhamdulillah. Waalaikumsalam. Hai, Bazila. Ambil satu set korang. Betul tu. Ambil satu set terus. Okay dah. Ini dia. Okay, belakang. Pas pusing. Macam ni. Okay. Kenapa sih turun ke bawah ni? Ah, okay. Harga RM47. Material Japanese premium cotton ball. Okay. Pasangkan dekat kat bawah ni. So, bila kat bawah ni, nampaklah tudung. Apa tudung pula. Nampaklah bunga-bunga tu. Tak sabar nak bagi. Eh, jangan langgar tu eh. Yes, nice colour combination. Alhamdulillah, thank you. This is such a beautiful colour. Yes, dan juga designnya sangat cantik. Kan atas tu pun ada bunga juga. Okay, pusing okay. Sekali. Alright. Okay guys, ini tadi lupa lagi. Petal Fiesta. Petal Fiesta. Tiga kali sebut dah. Cantik, alhamdulillah. Terima kasih. Black tak ada ke? Kakak dah terlepas bas ni. Tadi dah tunjuk black. Tapi tak apa, nanti pasangkan upload dekat pas punya feed. Dekat Instagram nanti boleh refer kat situ. Okay? Alright. Kalau dari Indonesia bisa lewat ke mana cantiknya? Terima kasih. Doakan. Soon, coming soon. Nanti bisa dapatkan di Indonesia. Mudah-mudahan. Amin, doakan ya. Dia betulkan wayu pula. Sayang. Jangan diri kat sini eh. Okay. Yang ada dekat sini eh. Nana, you can pass to mommy. Okay, next. Okay, you pass to mommy now. Thank you, mommy now. Okay. What color is this? Yellow and? Malu pula. Okay. Siapa suka warna kuning? Ah, kuning soft je begitu. Ah, ini dia. Okay. Ah, desainnya. Alright, ini namanya Sasana Camellia. Sasana Camellia, okay. Dia ada OCD apa lagi? Ah, menggugat betul kata Jana. Sabar Jana. Beli semua je sekali. Don't worry. Dapatkan terus. 10 sekali. Cocok dengan Lana. Habis teracun sudah. Bersabar semua ya. Pas pun memang tak sabar-sabar nak pakai design ni. Apa tu? Sepanjang-panjang kat bengkok akan pakai design ni. Jangan kena. Allah. Apa sebut nama saya? Okay guys, ini dia. Sasana. Edilia. Tak ada suara ke? Kenapa unmute? Ada suara tak? Cuba check dekat phone, ada suara tak? Okay. Ada je suara, okey dah. Alright, thank you so much. Okay, ini dia, belakang macam ni. Okay. Dia ajak siapa pula? Dia ajak siapa, Aliza? Oh, nak bagi Aliza pisang pula. Nak bagi helper pas pisang. Ada suara ke? Katil tak ada suara? Ada je kan? Ada. Ada kat pas suara. Thank you Muhammad. Thank you Azhar. Thank you semua. Tak ada suara pula. Ada ke tak ada ni? Ayam prehair pun teracun dengan semua design dia. Okay, alhamdulillah sebenarnya. Fah sangat happy sebab
Alhamdulillah, semuanya dari Allah, semuanya kepunyaan Allah. Bila Fas keluarkan tudung ni, ramai yang tak tudung sebelum ni, semuanya dah bertudung. Sebabkan, yelah, Alhamdulillah, hidayah Allah. Satu lagi satu, selesanya tudung Fazura ni. Bukan suka nak puji tudung Fazura. Tapi ianya adalah satu hakikat dan kenyataan. Dan sebenarnya Allah kurniakan ni untuk Fah dan untuk kita semua pakai, kan? Alhamdulillah, selesa bila pakai tudung ni, kita pun happy, kita pun gembira, kita pun seronok, kita pun bersyukur. Ha, panjang eh. Ada tak ada suara tapi tak sama dengan... Kenapa jadi jantan pula ni? Ha? Ya ke? Ha? Taklah. Okey kan? Okey. Pernah bed macam mana? Ada rektor? Oh, rektor kata tunggu je. Okey je lah. Tak baik tuduh air lelaki. Air perempuan sejati tau. Okey. Belakang dah pusing belum? Dah. Ha? Hai baby. Pusing eh? Pusing sekali eh? Ada etas boleh sudah etas. Terima kasih. Tapi best live macam ni eh. Real life eh. Inilah kejadian je. Okay, saya okay je. Ada je suara. Thank you Alin. Kejap ada suara. Kejap tak ada suara. Ada je kan. Hai Taufik. Bila awak nak ambil gambar saya lagi? Tapi busy lah. Eh, cuat pun. Live kat IG kadang-kadang tertukar suara abang-abang. Ya ke? Abang bukan apa. Abang saja juga kadang jadi perempuan, kadang jadi lelaki. Okay. Alright, last one. Last one. Yang ni tadi apa nama dia? Yang ni tadi nama dia adalah Sasana Camellia. Sasana Camellia. Tak, yang tak ada suara pun kena refresh kata Arifte. Thank you. Mana tak ada suara tu, tolong keluar masuk. Okay je, suara kat pas rambut. Yeah. Suara ada tapi bukan suara you macam abang-abang. Biasalah. Kadang-kadang memang terlalu abang-abang sikit. Suara vitamin. Okay. Design yang terakhir. Design yang terakhir. Okay. Ini dia. Design yang terakhir. Okay. Ini dia. Bunga-bungaannya. Apa tu? Base-nya ialah light yellow dan bordernya yellow jewel. Okay. Kenapa makin ke bawah ni? Mana tu? Saya punya intern tu dah hilang dah. Okay. Ini dia bunga-bungaannya. Bunga-bungaannya. Okay. Ada yang tanya lavender, awal-awal tadi Kak Fasa tunjuk dah. Masuk lambat tadi eh, tapi tak apa, Kak Fasa post dekat Instagram. Kejap lagi boleh refer kat sana, okay? Itulah. Anak saya, nak pisang, nak berburak. Fas, jangan kurus sangat. Kenapa pula? Hari tu kata saya gemuk. Kurus tak boleh pula kau. Tapi tak apa, saya kurus sihat. Kenapa saya kurus? Sebab satu, memang Fas ni sejenis kuat makan. Sebab tu dah saya agak tebal sebelum ni ya. Lepas memang kuat makan, memang I suka makan nasi yang sepinggan penuh. Lepas suka kek, benda-benda manis, lepas suka kudak-kudak. Semua tu. Jadi saya perlukan bantuan untuk mengurangkan selera makan saya. Jadi pas minum Truly Cafe, siapa yang boleh dapatkan, boleh dapatkan. Banyak sangat testimoni yang sangat-sangat best, yang sudah berkesan untuk ramai orang. Cousin Fas dah turun 4kg dengan 2 pack Truly Cafe saja. Hanya 2 pack Truly Cafe dia turun 4kg. Ini adalah bukan gimmick, ini adalah cerita yang betul demi Allah. Dan juga ramai yang macam Kak Arni, isteri abang Alu Kamaludin, dia kata dia susah nak turun 1kg pun susah. Okey langgar, okey. Sayang makan pisang kat sana, duduk sayang, duduk. Duduk, okey. Kak Arni kata dia apa tu? Dia makan, dia nak turun 1kg pun susah, dia kata. Dia kata dia makan 2 pack, dia 1 pack dia tu. Turun 2kg. Selain itu juga, hari ni kita baru saja launch produk terbaru kita yang ramai sangat minta Fas. Okay, ada yang sebelum ni bila cakap pasal Truly Cafe, dia kata, Kak Fas keluarkanlah produk yang untuk yang tak minum kopi. Okay, Truly Cafe je kita tak kopi. So, kita dah keluarkan hari ni, kita dah lancarkan Truly Fits. Truly Fits merupakan kita punya slimming juice on the go. Fas tak bawa hari ni sebab stok baru sampai sebenarnya. Tak sempat ambil tadi. So, it's so cute the packaging. Nanti kita akan tunjukkan dekat Fas punya IG, dekat IG Truly Dolly juga. Jangan lupa follow. Dan slimming juice tu sangat-sangat powerful sebab anda boleh bawa ke mana-mana je. Dia sachet, boleh letak dalam handbag. Dan ianya boleh mengawasi dia makan. Burn fat like, Masya Allah, like crazy. Melawaskan. Itu yang paling best, melawaskan.
Dan burn fat tu memang dalam masa 7 hari anda boleh dapat kesan yang sangat-sangat ketara. Dan at the same time rasanya sangat sedap, senang dibawa ke mana-mana. Dan kita menggunakan bahan-bahan yang semula jadi sahaja. Dan juga walaupun you all makan slimming apa tu, kita bantuan slimming booster kita semua ni, fat burner kita semua ni, jangan lupa senam juga. Okay, kau tak dapat bersenam macam pergi crossfit ke pilates yang heavy-heavy tu, pas tahu mami-mami ramai yang busy, macam pas pun busy juga. So try to bersenam juga dari segi brisk walk ke. Kita tahu brisk walk tu antara banyak-banyak senaman, brisk walk tu yang paling-paling efektif untuk menurunkan berat badan. Sebenarnya kalau anda tak tahu, ada yang tak tahu brisk walk, so jalan je, jalan. Kalau tak dapat 10,000 steps a day pun tak apa, as long as we move. So that way kita boleh turunkan berat badan dengan cepat sekali. Fast dulu 58 kg, I am now 51 kg. Tapi bukanlah fast saja nak kurus sangat-sangat. Cuma of course kenalah jaga kesihatan. Bila kita terlalu, orang kata macam berat badan kita terlalu banyak, bukan banyak, macam mana, terlalu banyak lah, kata berat badan kita terlalu tinggi, kita mungkin mengundang banyak penyakit kan. Selalu akan rasa lemah, tak bertenaga, tak bermaya. Lepas tu bila kita berat badan kita berlebihan, kita crave makan makanan manis macam kek dan sebagainya tu. Dan kita tahu gula is very bad for us. So untuk cut down sugar tu susah bila berat badan kita orang kata berlebihan. So bila dah kurus ni, kita dah burn fat apa benda semua, kita rasa lighter, seluar dan baju pun muat, kita rasa perut kita pun best. We have to jaga our gut health. I think yang very very important, yang akan affect semua body kita bermula dari puncanya adalah daripada kita punya gut health, daripada perut kita. So bila perut kita kempis, kita rasa best, hari-hari rasa lawas, pun happy lah. Panjang macam wanita hari ni kan. Okay, cakap pasal tudung. Okay, ni dah dah tunjuk tadi belakang belum? Belum pusing belakang. Okay, kita pusing belakang. Ini yang tudung last kali ke last design. Okay, ini dia. Kita ikat kat depan sikit macam ni. Orang Kuantan hadir. Hai Syafiq. Okay, Fas ada buka butik di East Coast Mall Kuantan. Yang Fas belum lagi lawat. Lawat. Fas belum visit lagi. Belum ada masa sebab Fas busy shooting. Tapi insyaAllah mudah-mudahan bulan Ramadan ni Fas sangat-sangat look forward. Sebab kita akan adakan sekali lagi road tour, meet and greet di semua outlet Fas Zura untuk bertemu dengan anda semua. Last year dan setiap tahun pun memang Fas look forward untuk kita punya meet and greet punya road tour tu. Sebab Fas dapat jumpa semua orang yang memang selama ni sokong Fas. Yang tengok Fas kat TV je, tengok Fas kat Instagram je, tapi Fas tak ada kesempatan untuk berjumpa dengan anda semua yang selalu sokong Fas ni. So bila ada meet and greet tu, I really look forward untuk jumpa anda semua, beramal mesra sebagainya. Dan Alhamdulillah setiap orang yang Fas jumpa tu semuanya sangat-sangat loving, sangat-sangat baik, sangat-sangat supportive kan. Syukur Alhamdulillah, thank you so much tau, sebab selalu support, selalu sebar kata sayang, bagi Fas kata sayang. Dan harap Fas juga begitu, boleh bagi pada anda semua. Dan okey, banyak nak cakap ni, nak sebut pasal nama tudung, ianya Sena Surya. Sena Surya, okey. So ini dia untuk yang suka warna-warna lembut macam ni. Okey, baca sikit sebelum kita end live. Fas baca sikit, kat sana dah pukul 5.45 ya. Okey, panjang cakap tapi ramai masuk ni ya, syukur Alhamdulillah, Masya Allah. Tua Ramadan macam rasa ke Kak Fas nak peluk-peluk lagi? Boleh, kita kan suka peluk-peluk kan. Okey, hai. Fatiha, nak vitamin? Simi level lah. I remember your name I tengok balik live nanti You wait I cari you, okay? I cari you lah. Minum vitamin I cari you, okay? Never mind, today hari Jumaat, I sabar I sabar dulu, never mind. But I will cari you, right? Kini. Okay, untuk yang bertanya patah apa tu, apa khabar dan situasinya bagaimana, ada kejadian yang berlaku, saya sangat-sangat risau tadi. Tapi jangan bimbang, Fatah okey, Fatah sihat, Fatah selamat. Doi, doakan dia, okey? Alright, okey. Itu saja untuk Fas hari ini. Fas ucapkan terima kasih kepada semua yang join Fas. Puan, Makcik, sekejap ya. Nanti Puan sekejap lagi ya. Okey, terima kasih semua yang join Fas hari ini. Thank you for taking time. I love you all so much. Dan jangan lupa, sentiasa doakan saudara-saudara kita di Palestin. 1.4 million. Saudara-saudara kita di Palestin sekarang sedang terkandas di Rafah. Dan attack daripada Israel sangat-sangat kejam dan semakin kejam setiap hari. So doakan mereka, itu yang kita boleh buat sekarang. Sebarkan, please speak up, please don't stay silent, please speak up and spread awareness. Dan tunjuk kekejaman yang mereka lakukan dan kesusahan yang dialami oleh saudara-saudara kita di Palestin. Okay, alright, love you all so much. Assalamualaikum, thank you so much for joining. Jumpa soon. Lots of love. Bye. Assalamualaikum.